Ok, c'est une confirmation. Morning. Excusez, pardon. Sorry, sorry. Sehat. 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 Okay, hari ni kita punya last day, kan? Kiranya dah habis lah. Walaupun sepatutnya you all habis 19, tapi kita dah cover up hari 12 dengan 19 tu. So hari ni adalah hari terakhir untuk kelas sesi 2021 untuk HPD 119. Tapi semester depan kita akan jumpa lagi lah untuk HPD tu tunai you all. Okay? So far markah semua masing-masing video okay. Ada juga video yang tak okay macam bu bangun tidur, seorang dua yang buat macam tu. Just record, ada yang buat video, markah boleh dapat full, markah boleh dapat full mark. Ada yang dapat separuh markah, tengoklah. Nanti result boleh tengok masing-masing. So hari ni akan ada test kita yang kedua untuk HPD 119 final class. Okay, hari ni kita nak suruh siapa macam doa? Aduh, nyamuk. Akmal ada? Akram, Akram ada? Akram ada? Akram tak masuk lagi. Ali Imran baca doa boleh Ali Imran? Ali Imran ada tak? Ada, ada bunda. Ali Imran, markah awak banyak juga. Okay, baca doa boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alaina hikmataka wa syu' alaina min ghazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa lil 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amin amin rabbal alamin. Wa akram masuk. Okay, bunda akan ambil attendance dulu eh. Nur Insyira. Saya bunda. Okay. Akmal Dania. Saya bunda. Okay. Alif Imran. Saya bunda. Amirul Hakim. Amirul Hakim, masuk eh. Oh, di dalam bas. Okay. Muhammad Ali Razif. Saya bunda. Alright. Muhammad Sirajuddin. Saya bunda. Fatin Atika. Saya bunda. Eh, awak sihat tak? Ya, Fatin sihat. Atika, awak sihat tak? Sihat. Okay. Zaza Afika. Saya bunda. Muhammad Akram. Saya bunda. Ada. Muhammad Ali Aziz. Muhammad Ali Aziz. Tak ada. Muhammad Ali Aziz. Kawan dia tolong mesej dia. Nadia tu Fatina. Saya. Nur Ain Ashika. Saya bunda. Nur Adli Suraya. Saya. Siti Nur Aisyah Johar. Saya bunda. Siti Nur Bakis. Saya bunda. Siti Nur Hafifah. Saya bunda. Wan Alia Nazira. Saya bunda. Wan Ari Ruzaini. Saya bunda. Alia Maisara. Saya bunda. Alia Naziha. Saya bunda. Amira Hanis. Saya. Ari Amirul. Ari Amirul Roslan. Daniel Chung. Hello. Muhammad Arif Fahmi. Hadir bunda. Nosha Mimi Muhammad Nazir. Saya bunda. Nur Amalia. Saya bunda. Raudah.
Saya bonda. Syami Akmal. Syami Akmal. Ilmu sebagainya yang tak datang. Syami Akmal. Arif Amirul Roslan. Muhammad Ali Haziq. Amirul Hakim bin Hadul Hadi. Okay. Ni tak ada repeat-repeat test ni. Boleh bagi link. Okay, boleh dah dekat ruang chat. You all boleh jawab. Masa kita memang ikut kelas lah 5 hingga 7pm. Jangan rushing nak hantar cepat. Nanti jawapan you pendek. Bila pendek, boleh tak nak bagi markah, markah banyak. Okay, satu soalan tu bayangkan. Satu soalan tu 10 markah. So kalau you jawab pendek, macam mana nak dapat markah banyak? Alright? So take time. Nota semua dah ada. Cari balik. And good luck. Okay. Boleh jawab test sekarang. Ada apa-apa soalan tak? Tak ada eh? Okay. Bonda. Ya. Yeah. Awak dalam bonda. Bas eh? Haa. Awak dalam bas PM bonda. Ikut yang ini kat WhatsApp. Oh, okey, okey. Okey. So, kelas pun saya kena join lah? Join lah. Dalam bas ada line kan? Setakat dia ada lah. Haa, kalau terputus faham lah. Okey, bonda. Alright, alright. Terima kasih. Okey, baru masuk Muhammad Ali Aziz eh. Ali Aziz. Ali Aziz. Tu link test eh. Okey, bunda. Nak. Amirul Hakim memang tak lagi eh? Apa mana? Amirul, Amirul Hakim dah ada. Okay, sorry Amirul Hakim pula. Arif Amirul. Oh, okay. Tak lagi eh? Arif Amirul dan Syami Atman. Okay, tak apa.
Arya Mirul eh? Arya Mirul Roslan? Arya Mirul? Bunda dia dengan Syami baru request. Ya ke? Bunda dah pula semua. Tunggu nak masuk. Tak apalah, thank you Alif. Okay, Bunda.
Bonda. Saya nak tanya untuk soalan nombor tiga tu, dia minta guna jenis kebaikan dan keburukan untuk apa ya? Maksudnya keburukan dan kebaikan apa? Dasar untuk pengurusan masa ke atau komunikasi atau bagaimana? Lima contoh kebaikan, komunikasi, sini ayat. Komunikasi. Oh, komunikasi ya. Okey. Ya, adik-adik. Thank you. Okay. Oh tak. Sorry, betul lah ni. Siapa tanya tadi? Alia eh? Afifah? Ya saya. Okay, soalan dia, sebagai remaja berikan 5 contoh kebaikan dan 5 contoh keburukan. As a remaja, bukan komunikasi. Oh, as a remaja. Okay. Baik, terima kasih bunda. Okay. Maksudnya bunda umum lah kan? Umum bagis. Okay, terima kasih bunda. Contoh ah, tak yalah contoh nanti jawapan pula kan.
Wan Nari Ruzaini dah hantar, tunggu dulu eh. Sebab ada ni last info untuk last class.
Okay, kita tunggu beberapa orang kawan yang berhantar. So far baru 21. Okay, ada 7 orang. Lagi yang berhantar eh. Tunggu sekejap. Okay, Bonda nak terangkan bagi yang dah hantar, yang dah submit tu. Okay, terima kasih. Untuk kelas kurikulum pada semester ni, okay, Bonda nak terangkan bagi pelajar-pelajar yang memang pointer dia belum sampai lagi aras 3.00 dan masih dari dalam lingkungan 2, make sure you all struggle sedikit untuk pointer you all boleh improve kepada pointer 3.0 and above. First, you akan layak untuk mohon penerapan ke degree. Okay, that one the first one. And then the second one is, bila you minta kerja, majikan akan lihat pointer you tertinggi. Ha, sebab, dan yang ketiga, one day pointer tu dia akan kekal sampai bila-bila. You kerja, you pergi mana-mana, pointer you tu kekal. So kalau pointer tu rendah, nanti you sendiri yang malu. Kenapa you rendah pointer? Okay, Bunda percaya zaman you all ni, zaman teknologi yang apa semua yang you all nak, semua adalah melalui Google dan mustahil you takkan dapat jawapan, solution. Mesti ada solution dalam decision making you. So benda yang penting dalam hidup you pertama adalah decision making, D yang pertama lah. Yang kedua, how you discipline you are. Okay, and then the third one is how you dedicate yourself. Okay, dedicate, decision making and then discipline. Tiga part ni kalau you all boleh jaga, insyaAllah pointer you akan jadi okay. Dan benda percaya kalau dalam kelas kita ada 7 orang pelajar yang pointer dia above 3.5 ANC and so on, boleh percaya dia orang semua adalah daripada pelajar-pelajar yang dedicate and disiplin. Sebab kalau dia tak disiplin, tak mungkin dia akan achieve the higher pointer 3.5 and above. Tapi bagi pelajar-pelajar yang lemah, yang belum lagi capai 3, belum capai 3 boleh lihat adalah 4 orang. Okay, mostly semua dalam pointer 3.2, 3.3, 3.5 and so on. It will be okay. Maintain yourself. Tapi yang bawah tu make sure cari rakan-rakan yang memang pointer dia tinggi untuk bantu awak. Jangan jadikan best friend untuk pergi outdoor activity, main game, wayang and so on. Pointer yang sama dengan awak di repeat paper tu tak ada masalah. Tapi kalau bab study, you kena ada seorang mentor, kawan-kawan yang akan bantu you untuk you pointer lebih tinggi. Jangan malu untuk berkawan dengan pelajar yang lemah kepada bijak. Pelajar yang cemerlang pula, jangan malu berkawan dengan pelajar yang lemah. Sebab tu adalah pahala awak kalau awak nak tolong dia. Ha, yang tu kita panggil sistem mentor-mentee. Mentor-mentee boleh harap kalau kita face-to-face tahun depan, insyaAllah kita buat sistem mentor-mentee. Maksudnya pelajar cemerlang dia akan belajar pelajar lemah supaya dia merge together untuk pointer lebih bagus. Ha, benda ni Bunda dah selalu sejak semester Bunda buat dan Alhamdulillah. Even pelajar mekanikal pun dia tak ada masalah untuk ajar contohnya calculus. Calculus pelajar mechanical engineering dia memang pointer tinggi dekan. Tapi dia ada kawan kimia. Kimia dia pointer tak bagus. Tapi dari segi calculus dia boleh sama-sama belajar. Maksudnya benda tu boleh. Alright? So Bunda harap good luck for your exam. Bunda pun dah ajar untuk target exam. Dan Bunda harap you boleh lah scoring yang terbaik untuk diri you all. Mana pelajar yang dah submit, dah boleh left class, thank you so much. Mana yang pelajar belum habis, okay continue untuk jawapan awak semua. Boleh? Boleh kelas? Boleh. Dah submit, okay terima kasih banyak. Okay boleh maaf salah silap. Good luck untuk you punya coming exam, good luck untuk you punya study, jaga diri baik-baik. Okay, boleh selalu doakan terbaik untuk you all semua. Alright? Mana yang badan-badan cabi tu boleh tengok muka-muka lama daripada sistem SIM you all dah nampak kurus kan? So Alhamdulillah, dietitian yang bagus lah. Jangan duduk rumah membesarkan diri. Nasihat untuk diri Bunda juga sendiri. Alright? Thank you so much. Okay, bye. Bagi yang belum habis, yang belum submit, jangan live dulu. Yang dah submit boleh live. Alright? Okay, Bunda. Terima kasih, Bunda. Thank you, Bunda. Thank you, Bunda. Alright.
Ada seorang lagi? Ada dua orang belum jawab ni? Ada dua orang belum submit? Bunda saya dah submit. Ah, dah? Okay. Dah. Thank you. Okay, terima kasih Bunda. Alright, bye. Bye-bye. Thank you Bunda. Okay, dah. Alia pun dah. Okay. Tak masuk dah. Lagi pun. Tak masuk lagi pun. Yeah, loading. Ya, tunggu dulu. Tak masuk lagi. Okay, dah. Dah. Thank you. Thank you Bunda. Alright, bye.